yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pinsri Dato' Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar akan memeriah dan menyerikan Sarawak Harmony World 2024 yang berlangsung pada 29 Jun ini. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Embas berkata, menerusi tema United is Our Calling, program berkenaan akan menyasarkan kira-kira 5,000 peserta merangkumi 8 institusi agama, pegawai kerajaan dan swasta serta pelbagai lapisan masyarakat. Menurutnya, Sarawak Harmony World 2024 merupakan acara berjalan kaki sejauh 2 km yang bermula dan berakhir di Padang Merdeka. Antara institusi agama yang terlibat adalah Association of Churches Sarawak, Malaysian Buddhist Association Sarawak Branch, Federation of Sarawak Temple Association, Sarawak Singh Temple Association, Malaysian Hindu Sangam Sarawak Branch, Sri Maha Mariaman Temple Kuching, Spiritual Assembly of the Baha'is of Sarawak dan Jabatan Agama Islam Sarawak. This Harmony Walk, the participant are all the religious group. I think you can get the name. How many altogether? We expect 5,000 participants. Beliau berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat bagi mengundang Tun Pinsri Dato' Wan Junaidi serta isteri Tun Puan Fauziah Mohamad Sanusi bagi menyertai program tersebut di Astana Negeri Sarawak pada Jumaat. Dato' Amar Douglas Ugah menambah, menerusi kunjungan hormat tersebut, Tun Pinsri Dato' Wan Junaidi berbesar hati untuk menyertai program berkenaan. Katanya lagi, Sarawak Harmony World 2024 akan bermula pada jam 6 pagi dan merupakan acara berjalan kaki sejauh 2 km yang bermula dan berakhir di Padang Merdeka. Hadir sama dalam kunjungan hormat itu ialah pengarah unit hal ehwal agama-agama lain UNIFOR, Datuk Jack Aman Luat serta para pegawai UNIFOR yang lain.